Okay, kalau you ambil yang kecil, contoh triangle yang kecil ni, this triangle, so dia punya path difference adalah lambda per 2. Kenapa? Sebab kat sini bezanya lambda per 2, iaitu half lambda. Kalau you ambil yang bawah, you ambil A sin theta 2, dapat 2 lambda. Kenapa? Sebab you ambil triangle yang ni. Triangle yang ni. Sebab tu dia tulis sini 2 lambda. Kenapa 2 lambda? Mari kita tengok. Half lambda, sekejap. Apa tak? Half lambda, 1 lambda, 1 lambda setengah, 2 lambda. Sebab tu dapat 2 lambda. Even you guna yang atas pun, A over 4 sin theta tu adalah lambda per 2. Kalau you guna A, sin theta tu juga adalah 2 lambda. So sama je kalau you guna triangle besar ataupun triangle kecil. Tapi kalau daripada kita punya derivation tu, dia guna wavelength yang kecil lah, sebab dia guna triangle yang kecil lah, sebab dia nak dapat, dia dah bagi tahulah di mana path difference-nya ada sebanyak lambda per 2. So bila kita buat untuk 4 strip, 6 strip, 8 strip, so dia akan dapat order yang berturutan. Dia adalah 1, 2, 3 macam tu. Kalau 8 strip, dia akan dapat 4 lambda. Okay, so daripada sini kita boleh buat conclusion apa? Kita boleh buat di mana A sin theta n equal to n lambda, di mana n ni adalah number of order. Kalau theta 1, dia akan jadi 1 lambda. Kalau theta 2, dia akan jadi 2 lambda. Sama tak macam ni? So ini adalah second order minimum. So dia akan gantikan A sin theta 2 is equal to 2 lambda. Dan order you akan start dengan 1, 2, 3 lah, bergantung kepada soalan. Ini kalau in general equation bagi minima ataupun dark fringes yang melibatkan angle. Kalau yang tak melibatkan angle, distance of the n order minimum atau dark from the center maximum bright, you akan guna formula ni. Sama macam formula yang double slit lah. Maksudnya jarak daripada mana? Jarak daripada center maximum kepada minimum point yang kita nak. Dia punya formula adalah Y equal to N lambda D over A. Okay? So kalau saya tanya saya nak 7 dark fringes, so saya akan gantikan N ni sebagai 7 lah. 7 lambda D over A. Kalau 8 dark fringes, 8. Kalau 8 order dark fringes pun 8. Jadi tak perlu tolak 1 atau apa-apa. You just ambil je nombor yang disebut. Boleh? Okay, itu kalau jarak daripada center maximum kepada dark fringes. Okay, how about kalau center maximum bright to the maximum bright fringes? Maksudnya jarak daripada center maximum kepada maximum fringes. Okay, so apa yang berlaku dekat sini sama juga. We consider we have 3 narrow. Tadi kita dah buat satu untuk center bright. Lepas kita buat 2, kita dapat dark fringes. Okay, apa jadi kalau kita guna strip yang ganjil pula, strip yang ketiga? Satu strip, first strip dengan second strip akan cancel off, dan strip ketiga ni akan keluar sebagai bright. Okay, so di mana dia kata consider we have 3 narrow strip and shown in figure. So the first 2 strip pair are superposed destructively, at which the path difference is lambda over 2. And the leaf part the third strip. So the third strip yang produce maximum bright fringes at point R. Maksud dekat point R ni kita ada lagi kecerahan sebanyak 1/3. So that's why you akan nampak bright dekat sini, walaupun tak secerah dekat central maximum. Faham? Okay, apa yang menyebabkan dia cerah? Third strip ni lah menyebabkan dia cerah, sebab first strip dengan second strip dah cancel off. Okay, so based on this, okay, saya ambil triangle yang kecil ni. Okay, triangle kecil ni, ini A/3. Yang ni adalah C to E ni adalah path different. So sama juga, ambil tu awak akan dapat like this. So A/3 path different adalah lambda per 2. So sin theta 1 untuk center maximum kepada center maximum bright kepada bright fringes, dia akan jadi A sin theta 1 3/2 lambda. Jadi untuk senang saya nak buat, saya akan susun 3/2 lambda dalam sebutan ada tambah half lambda. So saya akan buat A sin theta 1 tambah setengah lambda. So di mana order di sini adalah sama dengan 1. Nampak tak ada setengah kat belakang? Okay, so kita tengok pula apa akan jadi pada strip ganjil berikutnya. Kalau tadi 3 kan, lepas tu 4 dapat dark balik. So kalau 5 strip you akan dapat bright, sebab first dengan second you akan cancel off, third dengan fourth you akan cancel off. Just tinggal strip yang kelima yang menunjukkan second bright fringes, second order bright fringes.
Maximum lah, samalah second order maximum ataupun bright fringes, di mana dekat sini A per 5 ni adalah path different, lambda per 2. So bila kita buat, kita akan dapat A sin theta tu 5 lambda per 2. Saya susun dalam sebutan yang mudah, dia akan jadi 2 plus half lambda, di mana order awak adalah 2 tambah dengan setengah. Kalau you buat untuk next berikutnya, untuk yang ganjil lah 3, 5, 7, 9, macam tu So untuk 7 pun sama. First and second strip are cancel, third and fourth strip are cancel, 5 and 6 strip are cancel, and then tinggallah 7 strip. Strip yang ke-7 lah. Strip yang ke-7. Strip yang ke-7 ni adalah bright fringes, iaitu bright fringes yang ke-berapa? Bright fringes yang mewujudkan third order maximum. Ni salah ni, dia tulis ni. Ni maximum ni. Okay, third order maximum. Okay, so awak akan dapat equation sama juga, 3 plus half lambda. Okay, so nampak tak order kat sini 3. So based on this derivation, we can write in general equation. So A sin theta n is equal to n plus half lambda, di mana n ni adalah order 1, 2, 3, di mana untuk bright fringes dia ada tambah setengah, because the center is widen. Center dia terlalu besar. Compare yang double slit, kita punya fringes tu sama besar. Okay, boleh? Alright, so ini adalah distance of the n order maximum bright fringes from the central maximum bright. Maksudnya formula yang kita akan guna untuk dapatkan jarak daripada central maximum kepada bright fringes, dia adalah yn is equal to n plus half lambda d over a. Nampak tak, dia ada plus half. Walaupun dia in phase, tapi dia punya formula terbalik dengan yang double slit, because the center is widen. Center dia besar sampai dia makan space orang lain. Macam tu lah. Okay, so order you akan start dengan 1, 2, 3, and then tak perlu tolak apa-apa, just ambil je order yang disebut dalam soalan. Pastikan you tahu dia punya jarak tu daripada central bright kepada dark fringes ataupun bright fringes. Okay, so satu lagi saya nak cakap, awak perasan tak dekat pattern ni, tengah-tengah ni yang paling cerah, central bright you adalah paling tinggi intensity, and then this first order maximum dan second order maximum lama-lama dia akan makin dim, makin malap. Kenapa? Okay, kenapa makin malap bila semakin tinggi order? Because kalau kita tengok dekat sini kan, third strip kan wujud pada this point, dia adalah first maximum. First maximum kecerahan yang you dapat adalah 1/3. Okay, lepas tu kita buat untuk second order maximum, you akan dapat kecerahan pada 1/5. Makin kecil kan? And then lagi nanti you buat, you akan dapat kecerahan dia hanya 1/7. That's why dia punya kecerahan tu akan, intensity dia semakin berkurang, sebab tempat yang dia nak keluar cahaya itu adalah semakin kecil. Okay? Boleh? Alright, so ini adalah general equation lah yang saya buat. Ini adalah untuk complete destructive lah. That's why dia ada n je kat situ. Kalau kita kata constructive, dia akan jadi n plus half lambda. Macam tu lah. Okay, so ini adalah equation untuk n order minimum atau dark fringes daripada center bright. Ini adalah order maximum bright fringes daripada center bright. Okay, so maksudnya center bright to dark fringe and center bright to the bright fringes. So inilah formula yang awak kan gunakan.